Hari ini kita akan masuk bab 4 untuk fluid mechanics, iaitu berkenaan tentang mass, Bernoulli and energy equation. Subtopik yang kita akan discuss adalah yang pertama introduction, kemudian conservation of mass, mechanical energy, Bernoulli equation, general energy equation dan energy analysis for steady flow. Okay, dalam nota ni saya combine sekali dengan bab 6, tapi kita akan discuss dalam video yang lain. Okay, untuk mudahkan explanation, saya akan buat beberapa contoh supaya nota ni dia akan jadi lebih ringkas lah. Okay, sebagai ulang kaji, sebelum ni kita dah discuss tentang beberapa term ni, iaitu steady and unsteady flow, uniform dengan non-uniform flow. So, dua benda ni nanti kita akan tengok kaitannya dengan control volume ataupun conservation of mass. Dan poin yang ketiga ni kita akan tengok dalam bab 6 apa kaitan dia. Okey, so sebagai contoh kita ada satu pipe. Okey, pipe ni mengalir daripada kiri ke kanan. So kita boleh highlightkan satu section dalam pipe ni lah yang kita nak tandakan sebagai control volume. So, daripada control volume ni, kita sebenarnya dah boleh spesifikkan dia punya size lah. Okay. Okay, so bila kita ada satu size yang spesifik, katalah kat sini dia punya size dia 1 meter, darab 1 meter, darab 1 meter. Ini sebagai contoh lah. Jadi, dia punya volume dia 1 meter cube. Dan kita tahu volume ni, dia ada kaitan dengan mass. Okay. So, mass sama dengan density darab volume. So, katalah kita guna density of water 1000 kg per meter cube. So, kita boleh tahulah untuk control volume ni, kalau kita dah buat satu control volume yang size dia 1 meter cube, kita boleh tahu air dia akan masuk control volume ni bila dia penuh. Katalah air ni penuh dekat sini. So, air yang penuh tu, dia punya berat dia adalah 1000 kg dalam satu masa. So, control volume ni kita dah tahu kan dia imaginary volume. Jadi, kita boleh gunakan dia untuk buat calculation tentang conservation of mass. So, kita tengok dua contoh yang tadi pula, steady dengan unsteady flow. So, bila kita panggil dia steady, so, dia punya density of water ni biasanya dia akan constant. Okay. So, density of water kalau constant, maknanya nilai mass yang kita dapat mesti 1000 lah. Dia tak akan berubah. Okay. So, kalau ini kita panggil ideal case. So, untuk case yang unsteady ni, sebenarnya ni adalah real case. Okay, dalam kes sebenar sebenarnya density of water ni memang dia boleh berubah lah. Tapi kalau kita nak assume dia sentiasa berubah, katalah daripada 900 dia turun naik pergi 1000. So ini akan rumitkan calculation kita lah. Biasanya kita akan buat assumption yang steady. Okay. Dan satu lagi adalah tentang uniform flow. So bila kita discuss tentang conservation of mass, yang pertama dia dah steady, yang kedua dia mesti uniform. So kalau ingat lagi uniform flow ni, kita ambil contoh pipe ni. So kita mesti ambil satu cross sectional area. Okay, cross section area. So dekat sini kita akan nampak dua case lah. Satu yang real case. So real case dia punya velocity of water dalam pipe ni dia akan naik secara gradual. Daripada dinding pipe ni dia kosong, kemudian dia bertambah sampai tengah sekali ni kita panggil V maximum. So V maximum ni adalah V yang kita selalu guna dalam calculation lah, velocity of pipe. Okay. Dan dia akan makin lama makin kurang. So dia punya graph tu boleh kata macam ni lah bentuk dia.
So untuk ni kita panggil dia, kalau dalam kes ni bila dia berubah, dia adalah non-uniform. So kita tak nak assumption ni supaya kalau kita guna real case ni, nanti kita punya velocity of pipe ni selalu berubah. Okay, so nanti dia akan kacau calculation kita. So untuk case yang calculation, kita akan assume dia ideal. So bila ideal, dia sama juga dengan uniform flow. So kalau uniform flow, bila kita ambil cross sectional area tadi, dia punya velocity dia semua sama. Okay, semua ni adalah V pipe. So bawah ni pun sama, V pipe. So pipe air mengalir dalam pipe ni semua adalah satu nilai je. So bila kita dah ada dua assumption tadi, so kita baru boleh tulis apa maksud conservation of mass tu. So conservation of mass berlaku bila mass flows into control volume is equal to mass flow out from control volume. So kita boleh buat satu gambar aja lah. Masa mula-mula sebelum dia berlaku ni, kita boleh ambil tiga contoh. Mula-mula masa flow ni belum masuk dalam control volume, so kita ada satu mass of water. Katalah ini mass of water. So dia belum masuk lagi control volume. So sini ada size dia. So mass of water ni kita boleh ambil 1 kg. So sini ada satu size lah of control volume ni. Lepas tu dia akan masuk dalam control volume sebab air dia mengalir kan, daripada contoh gambar ni, daripada kiri ke kanan. So bila dia masuk, kita boleh buat macam ni. Sekarang 1 kg of water dah masuk dalam ni control volume. Kemudian last sekali adalah final state dia. Selepas dia masuk, dia akan keluar. So mass yang sama, sebab kita nak conservation of mass ni. So 1 kg of water, dia akan keluar. Daripada CV. Ini adalah gambar ajar dia lah, untuk mudahkan kita faham. So tadi kita dah kata dia punya mass ni ada kaitan dengan volume kan kat sini. So bila air mengalir dalam pipe ni, katalah control volume tadi. So kita kena letak satu term yang betul lah. Sebab air mengalir ni dia ada rate. So kita kena letak mass flow rate. So mass flow rate adalah density darab volume. So volume kat sini kita pakai simbol Q, sebab Q ni adalah volumetric flow rate. So unit dia meter cube per second. Kemudian kita pecahkan lagi, mass flow rate, density darab area darab velocity. So ni adalah area of pipe. So kalau dia guna diameter, kita akan jadikan pi d kuasa 2 bagi 4. So kalau dia radius, kita boleh guna pi r kuasa 2. Mana yang senang lah. So ni velocity of pipe, of fluid lah, yang dalam pipe tu. So ni adalah density of fluid. Biasanya kita guna water lah, 1000. Jadi kita tengok contoh dia. So ni adalah contoh continuity equation. So continuity equation ni dia mesti balance
So kita dah cerita masuk sama dengan keluar. So mass flow rate yang masuk sama juga dengan mass flow rate yang keluar. So kita boleh pecahkan continuity equation ni kepada dua jenis. Okay. So yang pertama dia macam ni, density yang masuk darab area yang masuk darab V yang masuk sama dengan density out darab A out darab V out. So bila density dia ada kat sini, maksudnya density dia tak sama kan. So bila density dia tak sama, maksud dia adalah fluid dalam sistem ni dia boleh berubah. So kalau ada term density ni kita panggil sebagai compressible. Okay, dia continuity equation juga, tapi dia dalam kategori compressible. Maknanya density of water yang masuk tu mungkin tak sama dengan yang keluar. Okay, kalau density dia sama, maknanya kita boleh cancelkan lah. Okay, density yang masuk okay, sama juga kalau dia sama dengan yang keluar. Okay. So kita boleh buat macam ni, density in sama dengan density out. So dia boleh cancel. So continuity equation ni akan tinggal A in, V in, A out, V out. So ni kita panggil adalah continuity equation untuk incompressible fluid. Okay, baru kita tengok contoh tadi. So kita ada satu fluid, sekarang dia pakai udara, air. So air ni density dia 1.2 kg per meter cube. Okay, velocity dia 4, size dia 6 cm darab 6 cm. Kemudian udara tu masuk kompresor. Kompresor ni dia akan bagi pressure lah dekat udara tu. Kemudian dia keluar daripada kompresor tu, velocity dia 3 meter per second. Size dia adalah 5 cm diameter pipe. So dia suruh kita kira mass flow rate dengan density untuk outlet pipe ni. So kita buat gambar rajah dia. So gambar rajah dia, kita ada pipe yang square dulu. Okay, masuk kompresor. Kemudian dia keluar, diameter dia 5 cm. So ni area dia adalah 6 cm darab 6 cm. So kita tukar pada meter. So ni pun sama, 5 bagi 100 So kita dapat meter. So 0.05 meter. So dia suruh kita kira mass flow rate. So mass flow rate yang lengkap kat sini adalah yang masuk, sebab dia dah ada density darab area darab velocity dia. So velocity dia kat sini mula-mula 4, keluar jadi 3. 4 meter per second. Kemudian dia keluar 3 meter per second. So ni in. So ni adalah out dia. So density 1.2 darab 0.06 darab 0.06 darab 4. So mass flow rate dia adalah 0.01728 kg per second. Kemudian kita nak kira density yang keluar. So kita boleh buat mass in dengan mass out. Ataupun kita buat terus density yang masuk sama dengan density darab area darab velocity yang keluar. So semua benda ni tadi kita dah kira, sama juga dengan sini, 0.01728 kg per second. Sekarang density kita tak tahu. So area dia pi d. So diameter yang keluar kat sini 0.05 kuasa 2 bagi 4. So velocity yang keluar kat sini 3. So bila kita susun balik, kita akan dapatlah density yang keluar tu adalah 2.933 kg per meter cube. Okey, itu saja.